Assalamualaikum, good morning, good morning. Welcome to the Razib TV. Okay guys, so hari ini kita ada special yang join us. Kita introducekan siapa nama you all? Saya Kamel. Saya Kak Farah. And ada Kak Farah. Twitsy. Oh, Farah. Yalah, tiga-tiga Farah lah. Dekat Razib TV. Yeah. First time. And then kita ada Sofia. Say hi Sofia. Oh malu. Okay, and then kita ada Aisyah. Adam, say and hi. Adam. Say hi. Cakap hi. Ni malu ke? Okay, so sekarang sebenarnya kita kita nak pergi mana ya? I nak pergi favourite restaurant I. Walaupun it's favourite, tetapi I jarang pergi sana. Macam setahun sekali atau dua kali sahaja. So, Kak Yong kita tak dapat join kita hari ini. Hakim pun tak dapat. Sebab itulah kita ada Farah. Yeah. So, nanti... Excited nak pergi makan. I akan bawa diorang pergi makan tempat favourite I. Tapi I tak selalu pergi tempat ni. I think dalam setahun sekali dua kali je macam tu. So let's go. Okay guys, so sekarang ni I think dah lama tak duduk belakang eh. So kita dah tukar driver. Kita ada Melarus. Dia akan drivekan kita. Okay Melarus. Okay, all make good sure. Everything smooth, okay? Tak sabar nak ni, exit limit. Eh, jangan. Nanti I kira tau, ada saman you kena bayar tau. So, okay, Aisyah. You okay? I'm okay. Alright, and then ni, Aisyah kan, dia, apa tu? Buat dia snack box semalam. I temankan dia at 12 o'clock. Tengok ni. Wow. Okay. Sofia, which one is your... belum start lagi, dah half dah diorang makan dah actually. Which one is your favourite, Sofia? Itu. Adam, which one is your favourite? Everything? Oh, that one! Tengok tu. Faya? Mami ni. Farah? My favourite is from you. Mine kan, I love this one, butter cookies. And I suka ni lah. Ni sedap betul ni, ha. Dia punya fish ni. Dia macam ada rasa honey-honey. Ha, Aisyah, you suka yang mana? I suka all. You suka all eh? Yeah. Wow, good job. Sedap weh. I think this is a good one. Kan kalau you nak travel, boleh munch-munch. Because I love munching. We all do. Okay, see you guys in 1 hour? Yes. Alright. Nah, kenapa kita pusing balik ni? Tadi dia cakap 4. Okay guys, so this is it. Kita sebenarnya dekat mana ni? Farah? Hayan Huda. This is her first time here. I'm so excited. I love this Hayan Huda. Kita dah sampai dah. So the journey takes around dalam 50 minit, okay, daripada sebab, KL. Sebab masalah jalan dah cik. Yeah? Kaki. Yes. Okay. Let's go. Paya, yes. Ni apa tu panggil second home you kan? Yeah. Second home kan? Panggil. Welcome here. Okay, apa ada kat Seremban ni Paya? Banyak baru-baru kan? So one of it is Hayan Huda. I'm so excited. I nak tunjuk you all apa yang I suka kat Hayan Huda ni. So banyak dia dah renovate dah tau. So dia besar. So dia dah renovate, besar. So dekat dia punya nita dia pun dah tak ada jalan batu-batu. Dia datarkan dia. We are here. I'm so excited. Okay guys, so this is tempat dia. So I nak tunjukkan you all. They have very spacious. So kat dalam ni ada. Tapi today close. And then kat sini pun ada. And then what they have here is the counter. Dia dah baru renovate. And also they have a lot of. Tengok ni ha. Banyak cakes, all the paste, tak ada pastry, dia banyak dessert. Then even they have dia ada kuih juga, agak-agak. Lepas tu dia ada all the bubuk. Okay guys, so sampai saja. Kalau you nak order, you kena scan the QR code. And then this is the menu. So ada macam-macam menu. Kita order from here. There's a lot of ayam kampung.
Okay. Dia punya ikan ni, I think, mana ikan dia? Ikan ni, now you guys should try. Sedap weh, akak goreng cili padi sedap. Lemak dia ni ha. Udang pun sedap. They have set, tapi kita orang suka order ala carte saja. So there's a lot of varieties dengan air saja. So simple macam tu saja. Okay? Okay, Faya, are you so excited? Yes, okay, I'm so hungry. Kafara, are you excited? Apa? Dia tengok tengok sibuk je dia tahu. Dia kenapa dia sibuk ni? Kenapa dia? Okay, Mel, you excited tak? Excited. Very excited. Kafara, Kafara, you are the first time. I'm excited. I'm very excited. I am, of course. Aisyah, excited tak? I am excited. Sophia, are you excited tak? Sophia, are you excited? Adam, you excited tak? Kenapa dia sini? Masalah, sweaty eh. You sweaty eh. Okay, Kafara, you be the judge, okay? Okay. Okay, describe. This is paru balado. Oh my god, ni pini crispy, crispy weh. Hah? Baru dia ni pinipis. Oh, oh. Lain daripada dulu ya? Okay, what you want? Okay, lagi? Okay, what else? Gulai udang. Alright, this is for two portion eh, I rasa. Yes, okay. I believe this is for two portion. Sebab kita selalu ambil, apa tu? One portion dia ada bagi dua udang. Apa? Okay, what's that? Oh, ni rendang. Rendang daging. This is a telur dadar. Daging salai. Oh, oh, sorry. Gulai udang maknanya empat. Satu portion ada empat. Oh, bukan iya. Macam dalam-dalam tu. Dalam menu dia tulis dua je. Tapi dia bagi empat. Okay, tak apa. Okay, so telur dadar. And then what do we have here? Okay, this is the ayam goreng. Can we see the ayam goreng, Faya? Oh, look. Besar ayam dia. So, this is not ayam kampung tau. Eh, bukan eh? Bukan. I don't think it's ayam kampung. Ayam kampung kecil. Dia macam dekat lubuk. Oh. This is all normal ayam biasa. Okay. So, kita tunggu lagi ada ikan. And ada a few ikan. Ikan je kot, I rasa. Dengan ikan je, yes. Alright. Eh, dengan sup kampung. Yes, okay. Okay, okay guys. So, sorry. Actually, ada kucing sorry, dekat bawah kau. Ni. Kita sebenarnya... Bagi kesian. I tak tahu. Kesian dia. I know, right? I know. Dia duduk saja. Kesian dia. Kesian dia. Sorry. I don't mean anything. Tapi macam... No. Dia macam besar sangat. Dia macam Jerry. Oh, saya takut. Saya sebenarnya memang takut kucing. Apa tu panggil? Itu pun bersih. Itu pun anda beranikan diri. Dengan pictures pun okey jugalah. Tapi kadang-kadang terkejut juga. Tapi dengan kucing lain, saya tak biasa. Saya tak akan jadi bersih macam tu. Bersih ke pictures? Hah? Bersih dalam Aisyah. Hati. Bersih. Dalam hatiku. Bersih. So, this is a soup ayam. Sebab Aisyah dia nak makan, dia mesti kena ada sup dia sebiji macam bapak dia. Dia tak boleh makan kering. Dia kena ada sup. So, he's like mother like daughter. Oh, ni apa tadi? Ni ikan keli. Keli sambal untuk Mel. Your favourite? Thank you. Oh, okay guys. This is my favourite, okay? So, you guys kalau datang best, yes. Sini, please try this. Ni apa hal pula? Eh, fokus agak kamera ni juga. Oh, sorry baby. Okay, so this kalau kena datang sini, please try this. This is so good. This is one of the favourite. I bagi this one kan, 100 over 10. Stop. Ya, yeah, sebab dia macam crispy. Dia balance out with the spiciness. Sedap guys. Okay guys, so bismillahirrahmanirrahim. Nak tunjuk you all. Macam mana makan, this is the ikan. The ikan and the paru. Kita makan first suap kita. Bismillahirrahmanirrahim. Dia punya lemak dia. Sedap weh. And the ikan and the punya paru dia tu crispy. Crispy gila, yes. Crispy. I kalau makan paru yang crispy, I boleh makan. Tapi kalau dia ada rasa lagi, I tak boleh makan. I kena macam crispy yang tak boleh makan. Tapi sedap kan. Best gila. Sedap tak? Sedap tak Farah? Your first time? I speechless. Sedap gila. Sedap sini macam raya. Sebab yeah. It's just setahun sekali. Ya, yeah, setahun sekali kan. Macam tu sedap guys. Not for Kak Farah lah. Ya. Tapi kalau I datang selalu makan biasa je. Sedap weh. Bismillahirrahmanirrahim.
Maksud kau kata ni favorite kau, tapi macam tak luar je nasi tu. I dah makan banyak. You tak nampak, I selalu makan half nasi je. I dah bulat dah sekarang. Oh, tapi I tell you guys, dia punya lemak dia sedap tau. Macam ni, boleh makan macam ni ya. Okay, so which one your favorite? African. Kan? The tukwa, the ikan dengan the ayam goreng. You? Oh, I love the, what is that? Paru. The ikan. Stop. Yeah, I like the telur dadar and the ikan. Hey, actually telur dadar I like flavorful. Ikan and paru. Paru very crispy. Sophia, you ayam goreng. Ada? Dadar. Ayam goreng. Okay, Red. Okay, for the service is so cepat. I paling kalau I paling satu benda kalau makan dekat dia, I suka tengok service dia. And very friendly. I bagi 9.5. You. You? Dia Farah. I bagi 9. 9. Favorite you dah cakap dah apa tu? Dah, I cakap. Okay, Aisyah, you bagi berapa? I give it a 8. Actually 7. Why? Benda special range dia tak sedap. I'll give it 7.8. 7.8 eh? Okay, I bagi 8 lah. 8 lah. Okay. So, Alhamdulillah. Out of 10, you bagi berapa? 9.4. Sophia. Sophia, out of 10. Berapa? 10 is paling sedap, 1 tak sedap. Cepat. 9. 8.5. 8.5 eh? Okay, good. Alhamdulillah. So kita, Farah berapa? Review. I give it 8. Sedap kan? Sedap. Alhamdulillah. Sedap. Okay, so jom kita next destination kita. Okay. Ada ni, yang the famous bola-bola agar tu. Oh. Okay guys, so other than the food, they also got dessert kat sini. There's so many selections from the traditional. Oh, ada bubur durian. Excuse you, can you not? From the traditional to all the modern ones. Ah, dia punya receipt panjang jela tau. Mama. Okay guys, so you tengok. Receipt dia panjang jela. So guess the bill. $300. Mel. 258. You baby? No. 243. Wow. I guess 330. Okay. The bill says 288.85. Wow. Almost. Fire kan? 300. Okay. So that's the thing. I nak tengok apa yang mahal Ikan. Actually. Ikan 55. I rasa sebab air kot. Air dia RM6. Masak lemak udang 34. Ush. Paru belada 13. Masak lemak salai 15. Okeylah, sembilang belada RM10. Ayam goreng 24. Macam itulah, rendang dia 20. So I rasa because of the air kot, RM6 kan. So accumulate kan berapa kita minum tadi. Air pun dah 2 cawan. Ya, Mawasu pun 2 cawan. Aisyah pun 2 cawan. Sophia pun 2 cawan. Ha, macam itulah. So, okay. Now kita nak pergi mana? Okay, now kita nak pergi Snow Lim yang dia panggil kan? Snowland. I pun tak sure, nanti kat sana kita tunjuk. So, I rasa today is the apa tu, the first opening tau. Hi guys. Ha. So hari tu the soft launching, tapi hari ni yang so kita pergi hari Jumaat. So hari ni the first day, kita sweaty, FOMO. So we are now at Snow Lim Wonderland. I wonder kenapa ada lim tu, maybe dia punya owner. Okay, it's so huge. Daripada sana sampailah ke sana. Lepas tu parking lot dia pun banyak, spacious ya. So kita, wow. Ya, kita ada food court dia. So actually kan, tengok, dia dah siap bawa jaket kita buat survey, kita study. Aisyah pun, you are welcome to bring your own jacket, you know. Tak adalah macam, you know, nak pinjam-pinjam kalau you nak. Apa tak cakap? Study sendiri. Research. Bang.
apa, kita ada jaket kat sini. Okay guys, so this is the ticket. Dia ada promo dia sampai promo dia sampai bila? Dia ada until actually tak nampak sangat. So dia ada cash and QR. So before you buy the ticket, masuk dalam, toilet is not available inside. So make sure you masuk dalam. Are you excited? Very. Are you excited, Adam? Nak tengok snow? Huh? Hai, malu pula. Okay guys, so this is the ticket counter. You dah beli tiket, lepas tu dia akan scan muka seorang-seorang. And then you ambil you punya jacket. So siapa yang bawa daripada rumah tak payah, tak perlu jacket. Kita dah pakai jacket kita. So dia ada tulisannya available packs berapa, tinggal 170 sahaja. Alhamdulillah. Dia nak bagi untuk Adam. Adam. Try Adam. Okay, we are. Let's go! Jom ada, cepat lari Dam! Lari Dam, lari! I want to see you run! Come Dam! So, we'll see apa yang ada kat dalam ni. We are so excited. Actually, I dah pernah pergi dah dulu dekat Genting. So, ni dekat Seremban. Taulah kalau dekat Genting ada. Okay. Jom kita pergi masuk dalam bir pintu biru ini. Okay, go. Boleh, Syah? Slide ke, Syah? I can't open it. I don't know how. Ada orang jaga sini. Tu. Oh. Narnia. Tak. Adam, sejuk tak? Wow, body macam pusing. Ada. Tidak dibenarkan untuk keluar. Faham? Tak boleh. Faham? Tak boleh, faham. Faham, ha? Ha, asal dorang tutup pintu lah, last. Okey, pintu keluar ada di dalam sana. Sekiranya tak terjumpa pintu keluar, you all boleh tanya staff pakai vest kalau orang. Okay. Tanya pintu keluar mana eh? Okey, pintu keluar tu untuk one way je, no two way. You sudah keluar, buka baju, letak dalam tong, beratur balik, kau masuk. Tiket jangan kasi basah. Okey, bang eh, lepas satu. Makanan, minuman tidak digunakan, bawa ke dalam. Faham? Tolong jaga anak-anak, kakak-kakak perempuan eh. Tolong jaga eh, jangan kasi berlari lari sebab licin. Haa, licin sangat. Takut jatuh, patah tangan. Okey, satu lagi. Selfie stick tidak digunakan ke dalam. Macam puan ni. Selfie stick tu. Haa, tidak digunakan. Bila main papan rumput tu lah. Tapi kalau nak, tu boleh. Haa, tu boleh lah. Bila main permainan tu, tak boleh pegang tu. Takut jatuh, nanti risiko semua kan. Okey, dapat eh. Are you ready? Yeah! Are you ready? Woo! Okay. Careful lah. No run lah. Okay, so we are inside here. Wow. Okay, it's supposed
ke? Tak tahu. I try, okay? Tak apalah, tak payahlah. Guys, actually tadi I keluar. So diorang sejuk sangat, I belikan all the gloves. Satu glove ni RM5 because it's so very cold. Bila I masuk dalam balik, Sophia and Adam was crying. Adam is crying. Dia kenapa Adam cry? Let me beritahu Lola kenapa Adam cry kejap eh. Okay. Adam, why you crying? Sejuk. Sebab sejuk you cannot tahan. Okay, Sophia, why you this one? Hidung you pun merah. I can see your pipi pun merah. Kenapa? Apa yang sakit? Telinga you sakit? Telinga lagi? Apa lagi? Sejuk sangat? Tangan you pun sejuk. Tangan you pun sejuk? Apa tangan you sejuk sangat? Oh, iya ke? Tadi keras. Keras? Tangan pun keras. Iya ke? Masa pusing tu sejuk sangat kan? Ah, tak tahan ke? Macam mana? Tapi saya tak tahan. You tak tahan? Cepat tangan. Oh ya? Yeah? Tapi you nangis. Nangis teruk sangat. Mami nak I kakak kat belakang mami. Oh, kakak kat belakang you? Aisyah belakang I. Tapi Dadam nangis teruk sangat. Dia macam tu terpaksalah Lola bawa Dadam keluar. Because dia nangis teruk sangat. Dia kata sejuk. Lepas tu Sophia pun nak ikut, nak keluar juga. I think it's too cold. Because sebab orang tu cakap negative 15. That is why very, very cold. Adam, you don't like? Sophia?
You also don't like. It's too cold, is it? Sikit je nampak. Budak-budak, I don't think budak-budak will. Sebab Lola nampak tadi ada budak juga nangis. Sebab sejuk sangat. Dua budak nangis kan? I don't think budak-budak will enjoy this. I don't know. Ha, tapi, so biarlah adults tu. So, I rasa tiket hari ni, you punya tiket RM30, I punya RM40, RM100. Campur dengan glove RM5, RM115 gone. Sebab you all tak nak masuk. Sayang saja. Kan? Okay. Yelah. Habis siapa lagi bayar? Okay guys. So, I rasa kan. Dia punya, apa tu panggil? Even the camera rasa sejuk sangat. Ya. Yeah. Ha, it's very very cold. You boleh tengok hidung Farah semua merah. Beku gila. Beku gila. Sejuk sangat. Sejuk sangat kan? Yeah. I don't think you tangan butet. I don't think kan sebab kita tak prepare. Kalau rest macam ni ke? Sejuk sangat. Yes, kau pergi Korea? Yes, macam ni. Tapi kita pakai heat tag. Kita pakai heat tag dalam. But dia akan rasa lagi sejuk sebab kat sana ada angin. Sudah angin buat lagi sejuk. Tapi kita prepared. Ada heat tag, ada bini, ada glove. Glove dia ni yang dia bagi ni. It's just a gardening punya glove. So that is why it's so cheap. And you tak rasa. It's cheap, RM5. So tapi you tak rasa tebalnya. Tak, sama dia, je. Sama je. So it's not worth it to me. The jacket pun tak tebal sangat kan? Beli kat sana. Kalau you nak tahu, you nak datang sini, well prepared kan? Yeah. You kena pakai heat tag, kena pakai glove yang betul-betul yang, you know. Tapi masalahnya, on the way coming here je, pakai heat tag tu you dah pengsan tau. Janganlah. Kan, janganlah. So kita orang tak masuk kafe dia. Sebab kafe dia, dia dekat outside. Macam tu. So, macam tak worth it lah. You nak masuk pun, you kena beli seorang satu. Yeah. Dalam tu pun macam ada 3 rice je. Tak best tak eh? Tak banyak. Okay, so, worth it? No. For experience best? Yeah. For experience, so, experience tak pernah. Tapi rasa kalau nak repeat, no. No, kan? Yes. Betul. Sophia, fun? No. Adam, fun? Fun tak? No juga. Tadi dia cakap yes kat Aisyah sebab dia nani je. Farah? Apa terjadi? Farahin. Apa terjadi Farahin? Saya tahu. I was too gendut that the slide tu like tak muat my peha. Lepas tu I got stuck all the way. Orang tu kena tolak I all the way sampai bawah. So funny. I dah macam up. Comel lah you. Okay, so the ride okay. Right, was fun. Tapi sejuk sangat. Sejuk sangat. Saya rasa kesian. Budak-budak nangis tau. Nak keluar semua. No, ada banyak few budak lain semua nangis-nangis. Ya. Yang ni pun nak sampai kena pujuk-pujuk. Dia tak nak juga. Alright. So, that's it. Kita punya... Apa? Snow Limb, ya. Yeah. Nama Snow Limb, eh? Snow Limb Wonderland. Where are we going now? We are going to makan. Lagi berapa lama tu? Another 25 minutes. 25 minutes eh. I dah macam kat belakang ni macam dah. I jarang tau Mel duduk kat belakang ni Mel. Yalah. I selalunya drive kan. Today is your rest day. Rest day tapi I tak boleh. I macam tak biasa kan? Restless, ya. Yeah. Like that's how I feel every time. I tak boleh. I kalau imagine kalau I naik Grab pun, I rasa macam nak suruh Grab tu duduk belakang, I duduk depan. Kalau macam tu. So ni semua ni telefon. Ni pun pakai handphone. Tu pun pakai handphone. Kau baru letak. Diorang ni nampak I pegang je dua-dua letak phone. Aduh, diorang ni very. Tengah borak dengan you. Tak ada. I bosan semua pakai phone kan. Aku dah tak tahulah nak buat apa. Tak. Okay. So sekarang ni at what's the time now? It's 4:30. Tengok. Dia dah jam dekat Sungai Besi lah ni. Nanti people nak balik kampung kan? I rasa lah. I think long weekend. Why ya? Merdeka. Today? Tomorrow. Oh, tomorrow. Tapi so, tapi hari ni ada setengah company bagi cuti. Yes. So, I have to ambil cuti. Tak macam yang big company macam Petronas semua dia bagi half day ataupun full day today. Macam itulah. Jom besok pergi parade Merdeka. Wow, something different, weh. Jom, it should be like macam best juga. Kat mana, Amel?
Silakan Dataran Merdeka atau Putrajaya. Oh no no, esok kita pergi Apple Workshop support Aisyah. Oh ya. Yeah. Oh ya, yeah. Besok kita ada. Ai tak boleh lah Mel. Kalau tidak Aisyah dengan masa mana nak pergi Apple Workshop, Aisyah nak tidur sekejap kan nap. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Tapi bestnya. Kan, I nak lah experience one. Ya, yeah, I pun nak. Hari Malaysia, Hari Malaysia. Okay, Faya, where are we now? We are at Moki's Pizza. Yes. So, kita perut sebenarnya, kita punya perut semua dah lapar. So, kita masuk tempat sejuk tadi. Macam... Padahal kita dah makan nasi dah tadi kan. Saya sebenarnya tak adalah lapar sangat. Tapi, I think budak-budak yang lapar. No, I lapar. Okay. Have you tried here? No, my first time. Your first time. I punya pun... I pun first time. Tapi, Aisyah dia pernah bungkus. I mean, dia pernah makan lah. Oh, pizza tu. Dia pernah buat sini and they said they love it. So apa kita try saja ya pizza. I think budak-budak anak you kan suka pizza kan? Ha, memang suka pizza. So ramai juga orang. Kita dekat mana ni? Bukit? Bukit Tungku. Tungku. Oh sorry. Sorry miss. Sorry miss. I don't know you Cik. Gini. Okay, so kita akan try dia punya pizza. Can't wait. Try the pizza. Okay. Very interesting we have. Apa ni? Tempe mozzarella. Tapi sedap. Sedap tak? Kan? Sedap kan? Dia macam kalau untuk snacking, ya. Yeah. Dia snacking dia sedap. Okay. Dia punya spicy pun ada tempe ke? Tak ada. Dia macam tak sedap lah. And then kita ada... Mama, this is your just cheese. Okay. I nak makan ni dulu. I nak rasa kerabu dulu. I nak try kerabu. Wow. Mozzarella cheese, Adam. Sedap tak? Sedap. Oh, dia suka. Wow, good job, good job. Wow, what's that? I can see all the cheese. Assalamualaikum guys. So sorry ya Allah ya Tuhanku. I lupa nak end this video. Ha, macam tu lah. Dia macam ada je benda kan. So kita lupa nak end this video. So... Mama Su signing off for today. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like this video. Thank you. Bye. Assalamualaikum.